mohon menyokong. Terima kasih. Silakan yang Muhammad Dungun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa mawala. Al amanatu tajlibu rizq. Amanah menarik rezeki. Tuan Yang Pertua, terima kasih kerana keizinan untuk saya mengambil bahagian dalam perbahasan RUU Insolvency Pindaan 2020. Pertamanya saya melihat pindaan terhadap Akta Insolvensi ini adalah suatu inisiatif bagi meringankan beban rakyat. Ketika pandemik COVID-19 dan mungkin selepas pandemik COVID-19 iaitu pasca COVID-19 sebagai suatu perlindungan apabila tamatnya tempoh moratorium terhadap beban keuangan rakyat maka tentulah akan melibatkan beban yang sangat besar melibatkan kepentingan yang terpaksa ditanggung oleh rakyat namun begitu soalan yang saya ingin timbulkan adakah selepas negara bebas dari pandemik COVID-19, kerajaan bersedia untuk memindah balik nilai ambang keberengkarapan kepada nilai yang lebih rendah. Kerana ada juga pandangan supaya nilai ambang Rp100,000 yang dicadangkan ini hanyalah bersifat sementara saja, tidak kekal. Hal ini kerana melihat kepada nilai RM50,000 sekarang nilai ambangnya boleh dikatakan memadai jika dibandingkan dengan negara-negara yang setaraf dengan Malaysia. Jika nilai ini dikekalkan yakni nilai RM100,000 nilai ambang selepas negara kita kembali stabil mengikut setengah pandangan bimbang akan wujud beberapa kesan-kesan negatif. Oleh itu apabila kita meminda sesuatu undang-undang tentulah ada justifikasinya. Jadi apakah justifikasi kerajaan dari menaikkan nilai ambang RM50,000 kepada RM100,000 pohon penjelasan. Juga yang perlu dilihat ialah bagaimana berkait dengan perkara yang sangat utama dalam kita melihat kesan-kesan kepada pengurusan keuangan makro rakyat dan keuangan mikro rakyat. Ada yang di luar dari kawalan rakyat iaitu melibatkan pendapatan-pendapatan perlu untuk mereka belanjakan. Tetapi ada yang melibatkan pengurusan keuangan mikro, perbelanjaan-perbelanjaan rakyat yang boleh rakyat uruskan. Di sinilah perlunya kita melihat kepada faktor-faktor berlakunya kebankrapan di kalangan rakyat. Di antaranya ialah sebab sewa beli kenderaan, pinjaman perumahan, pinjaman peribadi, pinjaman perniagaan dan hutang kad kredit. Oleh itu, saya ingin untuk mendapat maklumat berkait dengan statistik kebankrapan setakat 2020 mengikut nilai ambang RM50,000 sebelum cadangan pindahan RM100,000 ini mengikut bangsa-bangsa kemudian mengikut jantina dan kita melihat bagaimana kerajaan mengambil jalan untuk memberikan maklumat-maklumat lengkap kepada rakyat supaya dapat menguruskan keuangan secara makro bagi kepentingan mereka supaya tidak terjebak dalam kebengkrapan yang akhirnya menyulitkan kehidupan mereka. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang